走在乡间小路上，整齐的步伐，这一天仁义会医师和慈济志工在当地志工带路之下登门拜访，为博鲁村民进行医疗服务。时隔两年受到疫情的影响，暂停义诊服务，这次疫情好转，慈济的爱心不间断，让村民既期待又想念。Kat rumah cek kesihatan semua orang, tanya khabar semua tentang kesihatan kan. Harap-harap mai selalu lah kalau boleh. Mai cek kesihatan orang kampung kan. Sebab orang tua-tua depan nak pi pun susah kan. Yang tak boleh jalan ke pun.志工艾薇特曾因为受伤行动不便，在慈济帮助下身体逐渐好转，投入慈济帮助更有需要被帮助的人。Dulu kita duduk pulak dah, kita accident jam habis lah badan sampai teruk lah, sampai hospital tak mau hantar balik main duduk rumah. Lepas itu Suci dia tahu dia main tolong, dia bagi duit pada tolong makan, tolong semua lah. Lepas itu saya duduk lama-lama hilang, bila hilang saya digusui dengan dia balik lah, tolong dia, dia buat apa pagi lah, tolong.Kita jalan tolong orang mula di mana-mana ya. 首次来到博鲁村进行义诊的仁义会医师郑真美有所感触。希望是以后可以再带一些比较年轻的医师、护士一起出来，让我们明白到说，在诊所我们看到的只是一小部分而已。事实上，我们进入到病人的家庭、他的生活环境，我们可以知道的更多。更加有那个同理心哦，在照顾他们的时候会把那个治疗的方案想得更周全。病人就是我们的老师哦，感觉上说是虽然是我们来给他们问候望诊，反而是从他们身上学到的东西。义诊活动结束前，大家聚集在一起分享自己的法喜与感动。一趟义诊带来亲情与温情，期许这份爱在博鲁延续下去。大爱新闻马来西亚综合报道。多一份善念，多一份平安，一人一善，远离灾难。